في حضرة الجماعة حسب ما نقل عنه تلميذه ومريده الأجل المحترم العالم الفاضل الشيخ شهاب الدين أحمد بن عبد الكريم الشجاع الأحسائي. لخصتها من خطه الشريف مع بعض ما دلل به من المعاني التي يكتشف بذلك الكلام المنير، قاصدا بذلك الانتفاع لي وللمسلمين لما فيه من زيادة الإيمان واليقين، وبالله سبحانه التوفيق والهداية إلى سواء الطريق. الأجر على قدر الهمة والنية. قال سيد رضي الله تعالى عنه: اعمل لله على قدر همتك ونيتك، فإن الأجر على قدر الهمة والنية لا على قدر العمل، فإن خزائنه تعالى مملوءة عبادة. فإذا كان الملك الواحد من الملائكة من قبل خلق الدنيا إلى يوم القيامة في سجدته، وآخر في رفعته، ونعمه بذكره كما هو معلوم من أحواله، فما قدر عملك أنت؟ فإنما هو بالنية. فإن الله تعالى شكر للبدع حيث حمل فيها ماء لتطفئ النار النمرود عن إبراهيم عليه السلام، فقيل لها أتقدرين على طفئها؟ فقالت هذا حد قوتي، فنهى الشرع عن طفئها. والوزع حيث جعل ينفخ فيها، فقال أريد أن أظهر له الشماتة، ذمه الله حتى ركب الشرع في قتله. قال الناقل رحمه الله تعالى: أقول قوله ركب الشرع في قتله أي وعد على ذلك من الحسنات، مع أن كل منهما عمل قليل لا يذكر ولا يؤتى فيما أراد، فلا ماء الدفء مؤثر في طفء النار، ولا نفع الوسع مؤثر في شقها، ولكن ذلك بحسب نية كل منهما، وبسببه ورد النهي عن قتلها والترغيب في قتله بحسب النية لا بحسب العمل. وقد ورد أن من قتل وزك في ضربة الأولى فله 100 حسنة، وفي الثانية 50، وهكذا أي 25 و10 و5 و1، كذا يتنزل بعدد الضربات. فعلم بذلك أن الجزاء بحسب النية لا بحسب العمل. ولذا ورد سبق الدرهم 100,000 درهم، فضاعف نية صاحب الدرهم الواحد على نية صاحب الألوف في الصلاح والحسن والكمال ب100,000 جزء، حتى سبقتها بذلك القدر، ونقصت عنها نية صاحب 100,000 بهذا الأجزاء، فقصرت عنها بقدرها. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Moga memulai dan mengucapkan alhamdulillah dan salawat kepada Nabi Muhammad SAW, dan beliau mulai dengan sabda Nabi Muhammad SAW yang artinya sesungguhnya amal itu tergantung dengan niatnya, dan bagi setiap orang mendapatkan apa yang ia niatkan. فأجر الإنسان على حسب عمله بنيته وإخلاصه وهمته. Maka amal manusia itu dia akan mendapatkan dari amal tersebut sesuai dengan niatnya dan keikhlasannya. فإن حسنت النية كان العمل أحسن. Apabila niatnya baik, maka amalnya juga akan menjadi baik. إن قبحت النية كان العمل أقبح. Apabila niatnya jelek, maka amalnya pun akan menjadi jelek. فعلى قدر الهمة تكون المعونة. Atas kekuatan daripada semangat kita dalam beramal, maka segitu juga kita akan mendapatkan pertolongan. فإنك إذا عزمت بهمة قوية وقعت لك من الله معونة كبيرة. Apabila terlintas di hati semangat dalam beribadah, maka Allah juga akan mendatangkan pertolongan dari Dia. سواء كان في أمر الدين أو أمر دنيوي. Sama saja ini dalam urusan agama atau urusan dunia. فإذا عزمت على بناء البيت وعندك همة على بناء البيت، فابدأ بالخطوة الأولى، يقيض لك الله الأسباب
بقية الخطوات إذا قمت بنية صادقة وصالحة وهمة قوية. Apabila contohnya seperti ingin membangun rumah, maka jadikanlah sebab pertama, yaitu seperti misalkan membangun daripada dasar atau fondasi rumah. Maka dengan semangat dan niat yang baik, maka sebab-sebab yang lain pun akan berdatangan. وإذا أردت علم أو أردت ولاية وقمت بنية صادقة في طلب العلم والولاية بالمواظبة على الأوراد والأذكار وترك ما لا يعني، فإن الله يقيض لك أسباب العلم فتصير عالما، وأسباب الولاية فتصير وليا بتهيئة الأسباب لما هممت به ونويته بنية مخلصة لله تعالى. Dan jika kamu ingin mendapatkan ilmu atau kedudukan di sisi Allah, maka mulailah dengan semangat yang tinggi dalam menuntut ilmu. Maka kalau sudah baik niatnya, kemudian mendapatkan semangat yang tinggi, Allah akan memberikan sesuai dengan sebab tadi daripada ilmu. Begitu juga kalau seseorang ingin mendapatkan kedudukan wilayah daripada Allah, maka perbaikilah niatnya, baik-baiklah niatnya dalam mendapatkan tadi, dan Allah akan menolong dia untuk mendapatkan kedudukan tersebut. فإن العباد المؤمنون يدخلون الجنة برحمة الله. فإن العباد المؤمنين يدخلون الجنة بأعمالهم ويدخلون الجنة برحمة الله ويكتسبونها بأعمالهم ويخلدون فيها بنياتهم. Sesungguhnya seorang mukmin itu masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala dengan rahmatnya, bukan dengan karena amalnya. Jadi jika seseorang beramal, maka amal itu akan yang menetapkan dia di dalam surga, sedangkan yang masukkan dia dalam surga adalah rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. ولكن نمرود عدو الله وعدو خليل الله إبراهيم عليه السلام عندما أراد إحراق سيدنا إبراهيم فجمع الحطب وأشعل النار حتى لم يستطع الطائر أن يطير فوقها من شدة التهابها. Maka Namrud, musuh Allah dan musuh Nabiullah Ibrahim alaihissalam, ketika ingin menghancurkan Nabiullah Ibrahim, Namrud ini mengumpulkan kayu-kayu bakar, kemudian menyalakan kayu bakar tadi dengan api sampai api tadi jika dilewati oleh burung di atasnya, burung tadi tidak sanggup. فالضفدع أشفقت على سيدنا إبراهيم تلك النار فذهبت إلى النار وأخذت الماء فيها وصارت تقذفه في تلك النار، فتذهب إلى النهر وتأخذ الماء فيها وتقذفه في النار. فقيل لها وما يفيد الماء القليل الذي فيك في هذه النار الكثيرة؟ قال هذا قدر طاقتي وهذه همتي. Maka ketika itu dan ada seekor katak yang sangat kasihan melihat Nabi Ibrahim dibakar oleh api Namrud tersebut. Akhirnya katak ini pergi ke sungai untuk mengambil air, dimasukkan ke dalam mulutnya. Kemudian air tadi dikeluarkan untuk memadamkan api Namrud. Begitulah seterusnya. Akhirnya dikatakan, wahai katak, apakah bisa air yang kamu sempurnakan tadi memadamkan api Namrud? Maka katak mengatakan, inilah aku yang bisa lakukan. Maka sesuai dengan apa yang dia inginkan. فلهمتها القوية ونيتها الصالحة الصادقة. الله سبحانه وتعالى نهى عن قتلها لأن نيتها طيبة في الشفقة على سيدنا إبراهيم، وتود أنها لو كانت عندها القوة لساعدت في إنقاذه من النار، فأكرمها الله بأن منع قتلها. Karena dengan kesemangatan dan keinginan yang tinggi dari katak tadi untuk memadamkan api Namrud, akhirnya Allah SWT telah melarang kita untuk membunuh katak. Disebabkan apa? Karena rasa sayangnya Namrud katak tadi kepada Nabi Ibrahim dan semangat dia untuk memadamkan api Namrud tadi. وبالعكس السام الأبرص وهو المسمى بالوزغ
فإنها كانت تنفخ في النار تزداد اشتعالا على سيدنا إبراهيم، وما ينفع نفخها في نار شديدة الاشتعال، لكنها نيتها خبيثة في إيذاء إبراهيم عليه السلام. فلهذا ندب لنا الشارع قتلها. Sebaliknya, yaitu cicak. Cicak ini dia punya niat, punya keinginan untuk apa? Membesarkan api Namrud tadi. Apinya ditiup api tadi supaya apinya tambah besar. Tapi kalau kita perhatikan, apakah bisa cicak tadi membesarkan api Namrud? Tentu tidak. Tapi karena niatnya tadi ingin membesarkan api Namrud, akhirnya Allah mensunahkan bagi kita untuk membunuh cicak. فحكمة الشارع في قتل هذا السام الأبرص وهو الوزغ اكتشفت في هذا العصر لما فيها من الميكروبات والجراثيم التي لا يبيدها مضادات حيوية. فلهذا ظهرت الآن إعجاز النبي محمد صلى الله عليه وسلم من حكمة ندب قتل هذه الوزغ السام الأبرص، وقد يأتي في الطعام ويسمم الطعام فيموت الناس بسببه والعياذ بالله. Sekarang telah terbukti daripada ilmu pengetahuan yang modern sekarang ini, kenapa kita disunahkan membunuh cicak? Karena di dalam tubuh cicak itu ada mikroba atau seperti bakteri di dalam tubuh cicak tadi. Kalau misalkan cicak tadi memakan makanan kita, itu bisa akan membunuh kita. فشكر الله للضفدع بأن نهى عن قتلها وأمر بقتل الوزغ لأنها نيتها خبيثة والعياذ بالله، وتلك أي الضفدع نيتها حسنة. فلهذا عُمِل كل واحد من تلك الحيوانات بحسب نيته وهمته. Akhirnya Allah SWT memperlakukan kepada katak tadi dengan tidak boleh kita membunuh katak karena niatnya yang baik tadi. Sebaliknya Allah mensunahkan bagi kita untuk membunuh cicak karena niat yang jeleknya tadi. Maka setiap hewan tadi diberi balasan sesuai dengan amalnya, dengan niatnya. في قتلها في ذلك فضل وأجر أي الوزغ، فإن قتلتها بيدك كان في ذلك الأجر أكبر، وإن قتلتها بالعصا فقد أدركت أصل الأجر. Maka dalam membunuh cicak tadi itu ada pahala yang sangat besar kalau kita membunuhnya dengan tangan. Tapi kalau kita membunuhnya dengan benda seperti tongkat atau yang lainnya, kita mendapatkan pahala. ومن قتلها بالضربة الأولى كان له 25 حسنة. Kalau membunuhnya dengan satu kali pukulan mendapatkan 25 kebaikan. Kalau memukul yang kedua dan mati maka mendapatkan 10 kebaikan. Kalau mati dengan pukulan yang ketiga maka bagi dia 5 kebaikan. فانظر إلى هذا الفضل الكبير في ماذا؟ في قتل من كانت نيته خبيثة. Maka lihatlah di sini bagaimana ketika Allah mensyariatkan kita membunuh hewan disebabkan niat yang tidak jelek tadi. ولهذا عليك أيها الإنسان أن تبتعد من كل إنسان نيته خبيثة. Oleh karenanya sepantasnya bagi kita untuk menjauhi daripada niat-niat yang tidak baik. من كل إنسان ليست عنده همة للمعاني بل فعله في الدواني. Dan bagi manusia yang mana keinginannya yang tinggi lebih baik daripada keinginan yang tidak atau di bawah tidak baik. هذا يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله لأنه صادق في همته وصادق في نيته بينه وبين الله سبحانه وتعالى. Maka barang siapa dia berhijrah karena Allah dan Rasulnya, maka bagi dia pahala dari Allah dan Rasulnya. Ini karena benarnya dia dalam niat dan keinginan dia dalam beramal karena Allah dan Rasulullah. ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها إنما أراد إصابة شيء من الدنيا هاجر خرج للدعوة إنما مقصوده البنكس أو مقصوده
الطعام أو الشراب أو الأكل مقصوده شيء من أعراض الدنيا أو سمعة أو شهرة فذاك نصيبه وليس له أجر عند الله. Maka barang siapa yang hijrah untuk tujuan dunia, maka dia mendapatkan apa yang dia inginkan tapi tidak mendapatkan pahala dari Allah. Barang siapa yang keluar misalkan hijrah dakwah pada Allah SWT, kalau tujuannya untuk mendapatkan nasi bungkus atau mendapatkan daripada tujuan dunia, maka dia dapatkan apa yang inginkan tapi tidak mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. كل واحد أعلم بنيته وأدرى بما في طويته فليتنبه لنفسه إن أراد الأجر والثواب من الله فليصدق وليخلص في نيته لله. Maka setiap kita semua tahu dalam dirinya masing-masing apa niat di dalam dirinya, apa yang ia inginkan di dalam dirinya setiap melakukan amal-amal soleh. Maka sebaiknya kita untuk berusaha ikhlas di dalam beramal. كانت هجرته لامرأة ينكحها إنما هاجر ليس مقصوده الهجرة إنما قصده أن يتزوج امرأة وخرج في ظاهره في الهجرة لكن في باطنه امرأة وكان هناك رجل هاجر يقال له مهاجر أم قيس ليتزوج امرأة يقال لها أم قيس فلهذا عرف في كتب الحديث بمهاجر أم قيس لأنه ما خرج الهجرة ابتغاء مرضات الله إنما خرج للتزوج بتلك المرأة أم قيس فقال فيه النبي محمد صلى الله عليه وسلم ومن كانت هجرته للرسول أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه ليس له ثواب الهجرة. لماذا؟ لأنه قصد المال أو قصد شيء من أعراض الدنيا ولم يخلص نيته في العمل الصالح لله تعالى. Maka barang siapa yang berhijrah untuk mendapatkan seorang perempuan, maksudnya adalah menikahinya, maka dia akan mendapatkan apa yang diinginkan, seperti yang disebutkan dalam sejarah yang dikenal dengan Muhajir Ummu Qais. Sahabat ini dia hijrah tujuannya bukan untuk mendapatkan keridhaan Allah, bukan untuk mendapatkan keridhaan Rasulullah, tapi dia ingin kawin dengan seorang perempuan yang ada di sana yang namanya Ummu Qais. Akhirnya terkenal dengan Muhajir Ummu Qais. Akhirnya di sini Rasulullah memberikan peringatan, barang siapa yang niatnya hijrah tadi untuk tujuan dunia, maka dia mendapatkan apa yang dia niatkan tapi tidak mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. أوحى الله سبحانه وتعالى إلى سيدنا جبريل عندما رؤي بسيدنا إبراهيم المنجنيق إلى النار فقال أدرك خليل إبراهيم. Maka diwahyukan kepada malaikat Jibril ketika diselamatkan Nabi Allah Ibrahim dari api tadi, maka temuilah Khalilmu yaitu Nabi Allah Ibrahim. وهو يرمى به في الهواء لم يتكدر ولم تتغير نيته وهمته عند الله بل كانت همته ونيته صادقة لله سبحانه وتعالى وثقته بالله كاملا. فجاء جبريل يقول هل لك حاجة يا خليل الله إبراهيم فقال له أما إليك فلا. Akhirnya dilemparlah tadi, maka dilemparlah Sayyidina Ibrahim ke dalam api Namrud tadi. Kemudian diwahyukan kepada Ibrahim, wahai Ibrahim, apa yang kamu inginkan maka aku sampaikan kepada Allah. Maka Sayyidina Ibrahim mengatakan, aku tidak ada keinginan kepadamu wahai malaikat Jibril, tapi yang aku ingin hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. فلما رؤي به وهو يقول حسبي الله ونعم الوكيل. Ketika dilempar Nabi Ibrahim ke api Namrud, beliau mengatakan cukuplah kepada diriku, ini adalah Allah dan aku bertawakal atas kepada Allah Subhanahu wa taala. كان على يقين من أن الله حسبه وموجده ومنجيه على ثقة تامة بالله وعلى نية وهمة صادقة مع الله سبحانه وتعالى. Maka Nabi Allah Ibrahim dengan keyakinannya bahwasanya yang hanya bisa menyelamatkan beliau, yang mengeluarkan beliau dari api Namrud tersebut hanya Allah Subhanahu wa taala. قال له جبريل لك حاجة لمولاك قال علم بحالي أغناني عن السؤال. Kemudian
malaikat Jibril datang kepada Allah, ya Allah, apakah kamu ada permintaan kepada Nabi Ibrahim? Maka Allah mengatakan, cukuplah apa yang ia minta. فقال الله سبحانه وتعالى يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Kemudian Allah mewahyukan kepada api, wahai api, jadilah kamu api yang dingin dan keselamatan bagi Nabi Allah Ibrahim. فدخل النار ولم يحترق له جسم ولا ثوب فصارت باردة سالمة، ولو قال بردا ولم يقل سلاما لتأذى من شدة البرد، لكنه قال وسلاما فلم يكن له حرها ولا بردها. Akhirnya dilemparlah Nabi Ibrahim ke atas api tadi, tidak terbakar sedikit pun dari tubuh Nabi Ibrahim dan bajunya. Kemudian di dalam ayat tadi dikatakan api tadi berubah menjadi dingin. Tapi kalau misalkan bisa dilanjutkan dengan salaman, maka Nabi Ibrahim akan mati kedinginan. Akhirnya di situ dilanjutkan dengan ayat salaman dengan keselamatan. Allah yaj'al niyatana khalisatan lillah subhanahu wa ta'ala wa yaj'al himmatna himmat al-ibad as-salihin fi suluk at-tariq al-qawim. Mudah-mudahan Allah menjadikan niat-niat kita karena Allah, dan Allah jadikan setiap himmah kita, ingin kita seperti ibadah orang-orang yang saleh. ويرزقنا وإياكم محبة الصالحين والاقتداء بعباد الصالحين وبسيد الصالحين محمد الرؤوف الرحيم. Dan mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita rezeki untuk mengikuti daripada orang-orang soleh, jejak-jejak orang soleh, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya man yufiqih al-khair wa عليه. اللهم اصلح نياتنا، اللهم اصلح مقاصدنا، اللهم قوي همتنا واجعل نياتنا مخلصة لوجهك الكريم، وارزقنا الإخلاص فيما عملنا وفيما علمنا يا رحمن يا حي يا قيوم. اعمر قوتنا بالعلم والعمل والكرم والتقوى والخير والبركة والنور. باركنا في رجب وشعبان، بلغنا رمضان وعنا في على الصيام والجنوب واجعلنا متقبل من النار يا رحيم يا رحمن يا نبيك محمد الأكوان. علينا كل خير بحمد بكل خير محمد الكريم بجاه النبي محمد الرؤوف انك على الجديد. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى اله وسلم، والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحه. إياك نستعين والضالين آمين. ربنا يا الله يا الله يا الله يا الله ربنا يا إحسانك وصلى الله على محمد سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.